Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimukumullah Sidan jemaah sekalian Pagi ini insyaAllah kita akan uh, membaca ayat yang ke-29 sehingga 36 uh, Yang mana hari ini adalah penutup segmen surah al-Mutaffifin. yang mana penutup surah al-Mutaffifin ini, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang uh, empat perihal orang kafir di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di kalangan orang musyrikin Mekah khususnya. Apakah yang telah mereka lakukan? kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada orang yang beriman kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang balasan yang layak dan setimpal bagi orang-orang kafir pada ayat yang ke-35 36 baik kita bacakan ayat yang ke-29 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين amanu yadhahakun Terjemahan ayat Inna sesungguhnya Kanu orang Alladzina ajramu Kanu Iaitu orang yang berdosa merujuk kepada orang-orang yang telah pun kafir mereka dahulu kanu mereka dahulu selalu mentertawakan orang-orang yang beriman jadi ini adalah di antara uh, sikap orang kafir terhadap orang yang beriman kata al-imam muttabari dalam tafsir beliau Sewaktu di dunia orang-orang kafir ini mereka berkata Sampai mereka mengatakan mereka sanggup bersumpah demi Allah Orang beriman ni mereka ni adalah benar-benar pedusta -benar Mereka ni beriman ni sebenarnya tak ada penoman apa-apa pun ha, Jadi uh, Al-Imam Al-Tabari menukilkan kata-kata Qatadah Orang-orang kafir dahulu ni mereka menganggap mereka mengejik, mereka mentertawakan orang yang beriman Kenapa? Kerana sebabkan mereka beriman, mereka memandang rendah Orang-orang yang telah pun beriman Jadi ayat ini tuan-tuan menjadi hiburan uh, Dan juga menjadi ayat-ayat berbentuk kata-kata semangat Kepada orang-orang yang beriman untuk terus beriman okay. Apa yang mereka lakukan ini Sebenarnya ada banyak ayat Quran di antaranya dalam surah Al-Baqarah. Ya, ayat 212 muka surat 33 Allah mengatakan zuyyina lilladheena kafaru al-hayatu dunya Kehidupan dunia ini diperhiaskan kepada orang kafir wahya thurun min alladhina amanu sehingga kan mereka memandang rendah kepada orang yang beriman itu hakikat orang-orang yang kafir mereka memandang orang beriman ini rendah lekeh kadang-kadang ada di kalangan orang kafir yang melihat apa ni amalan orang beriman ni seperti satu amal yang tidak patut dibuat ada orang yang beriman mempertikaikan kenapa orang Islam nak kena puasa, dia puasa. Nah, bahkan gerakan membantu rakyat Palestin ni pun sebenarnya kalau kita baca komen dekat media sosial ni orang yang tidak beriman mereka ketawa je. Gelak je. Nah, tentang usaha-usaha orang yang beriman nak membantu saudara orang beriman yang lain lama dah Allah cerita dalam Quran sikap orang kafir sama ada mereka uh, menunjukkan secara zahir ataupun mereka simpan ia di dalam hati mereka bagi mereka orang beriman ini sangat sangat likik ini yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu okay. alaihi wasallam kemudian perihal yang kedua sikap yang kedua bagi orang kafir ini apa lagi yang mereka buat وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ Dan apabila mereka melintas orang yang beriman di hadapan mereka, Okay. Apa mereka lalu jumpa orang yang beriman, mereka saling mengedipkan matanya. Dia guna isyarat mata macam nyampak tengok orang beriman ni. Mereka mencemuh orang beriman ini. Okey. Kemudian kita lanjutkan. Jadi ayat 30 ni memberikan contoh ayat nombor 29 tadi. Apakah di antara bentuk mereka mentertawakan? Mereka juga menggunakan isyarat mata tidak suka kepada orang yang beriman. Kemudian ayat nombor 31 perihal yang ketiga orang kafir ini Allah mengatakan wa idza qalbu ila ahlihim qalbu fakihin Dan, apabila mereka kembali kepada kaum keluarganya, mereka kembali dengan penuh keriangan. Maknanya, orang-orang yang kafir ni, dia seronok balik jumpa ahli keluarga, dia seronok kenapa? Kerana dia dah maki, dia dah cemuh dia dah mengijik, dia telah memplekeh-lekehkan orang beriman. Dia cerita lah. Ah hari ini dah buat apa, dah buat apa kepada Nabi saw dan pengikut Nabi kepada orang-orang yang beriman. Baik. Kemudian ayat yang berikutnya Allah menambahkan, Allah ceritakan ada satu lagi yang mereka telah lakukan kepada orang yang beriman. Ayat 32 ini menjadi perihal yang keempat sikap. Kafir. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء Ha, Putu napal Ayat 32 Dan apabila mereka memperhatikan Mereka tengok orang beriman ni Mereka kata Sesungguhnya mereka ini benar-benar Golongan yang sesat Orang kafir ni Mereka menganggap mereka lah yang betul Ajaran Agama orang beriman ini sebenarnya dalam kesesatan. Ini seperti mana Al-Imam Al-Tabari kata, orang yang berdosa, orang yang kafir itu, kalau dia tengok orang beriman pada zaman dulu, dia akan kata, ah mereka ni sebenarnya lah yang sesat, menyimpang daripada kebenaran, bukan ikut jalan yang lurus. Dalam ayat lainnya, dalam surah Az-Zariyat, Ayat nombor 52, 5, muka surat 523. Ayat ini Allah cerita tentang apakah pandangan persepsi orang-orang terdahulu kepada Nabi dan Rasul mereka. Allah kata, كَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا Macam itulah Setiap kali kalau diutus seorang Rasul kepada kaum sebelum mereka, kaum ni akan kata Rasul itu apa? Sahir, ahli sihir, atau majnun ataupun orang gila. Nabi-Nabi Rasul dulu macam tu yang mereka dapat. Kalau Rasul itu pun mereka boleh kata Rasul itu gila, macam mana dengan pengikut-pengikut Rasul? Tentulah lagi mereka itu akan digilakan Akan dikatakan penipu Akan dikatakan mereka adalah orang yang tidak benar Tuan-tuan Empat perkara tadi itu Empat perihal orang kafir tadi Dibantah oleh Allah Allah mengencam mereka Pada ayat nombor tiga puluh tiga Allah mengatakan wa ma usilu 'alaihim hafiizin Allah mengatakan sedangkan tidak diutus sebagai penjaga maknanya Allah Taala kata orang yang beriman orang yang kafir ni kenapa dia asyik kerja dia cemuh orang beriman ej orang beriman tak ada kerja lain ke jadi Allah nak kata orang yang berdosa tu bukan ditugaskan oleh Allah untuk perhatikan orang beriman dia buat apa tetapi kata al-imam at-tabari Sebenarnya mereka tu orang-orang yang berdosa itu yang patut mereka buat, mereka kena beriman lah. Mereka dituntut untuk mentaati Allah. Bukan pergi menilai amalan orang yang beriman. Okay. Ayat 34. Allah menyatakan, Apakah yang patut diberikan kepada orang-orang kafir tadi tu yang sepatutnya mereka dekat dunia tirulah orang beriman tu ikut orang yang beriman tu bukan sebaliknya maka Allah menyebutkan janjinya di hari akhirat apa yang akan berlaku ayat 34 فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ Okay, Allah mengatakan maka pada hari ini iaitu merujuk kepada hari pembalasan orang yang beriman pula akan mentertawakan orang yang kafir itu so nanti Allah taala akan pusing balik situasi itu kalau semasa di dunia orang beriman itu dipelikihkan tetapi di akhirat Allah pula akan menjadikan orang yang kafir itu pula yang akan diketertawakan orang beriman itu akan mentertawakan mereka. Di manakah Allah Taala akan letakkan orang beriman itu melihat orang kafir itu sambil mereka menggelakkan orang yang kafir itu? Allah nyatakan pada ayat yang ke-35 Ala alaikin, Mereka orang yang beriman itu akan berada di atas pelamin pelamin sambil menyaksikan. Maksud dia apa? Maknanya, mereka akan melihat bagaimana orang kafir itu diazab oleh Allah Al-Haqqul-Jalla. Dalam syurga nanti, Allah akan bukakan pandangan mata orang beriman. Dia boleh tengok apa yang berlaku di dalam api neraka. So, mereka dibukakan, mereka tengok dan mereka akan ketawakan orang yang kafir itu. Di dalam keadaan mereka, sila diazab oleh Allah SWT. So, ayat-ayat ini sebenarnya mengajak kepada orang Islam zaman Nabi dulu sabar. Tahan. Jangan, uh, jangan apa, jangan... Uh, jangan terpedaya dengan ejekan-ejekan mereka so bayangkan tuan-tuan kalau zaman dulu ni apa yang mereka tak dikata tak dikecam oleh orang-orang kafir terdahulu tapi Nabi dan orang beriman sabar mereka hari demi hari dan Allah janji apa yang berlaku kepada kedua-dua pihak ini dan penutup ayat 36 bagi surah al-mutaffifin Allah menyimpulkan hal suu ibal qaffaruma kanu yanfa'un Tidakkah orang yang kafir itu telah diberi balasan yang setimpal terhadap apa yang telah mereka lakukan? Jadi ini adalah satu pengukuhan janji Allah bahawa orang kafir itu akan dibalas dengan apa yang telah mereka lakukan. Kata Ibnu Kathir dalam taksir beliau mereka diberikan balasan yang paling lengkap dan lagi paling sempurna. Ada ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 2 atau 12 ya Allah mengatakan nanti orang yang bertakwa itu kata Allah وَالَّذِينَ taqaw fawqahum fawqahum yawm al-qiyamah. Nanti orang yang bertakwa lebih tinggi kedudukannya daripada mereka pada hari kiamat. Sebab itu hari akhirat tuan-tuan adalah satu nikmat kepada orang yang beriman. Kalau kita ingat dalam surah Al-Waqi'ah ayat nombor 3 surah ke-56 buku surah 534 Allah mengatakan akhirat ini nanti Allah akan jadikan untuk apa? Khafidatul Rafi'ah. Allah akan merendahkan dan meninggikan. Maksud dia apa? Di akhirat, orang-orang yang rasa diri mereka tinggi dekat dunia, mereka menganggap orang-orang orang beriman ini leki, nanti di akhirat, mereka akan direndahkan oleh Allah. Allah akan letak mereka. Ada yang sampai diletakkan pada kedudukan yang paling bawah sekali dalam api neraka. Bahkan Allah meninggikan orang-orang yang beriman. Jadi itu tanda perempuan. Rahimani, Ur rahimukumullah. Selesai kita 30 ayat surah Mutafifin. Namun, belum lagi sempurna. Kerana kita akan tamatkan secara rasminya Tadabur Surah Al-Mutafifin pada hari esok. Kita akan simpulkan beberapa perkara, kita bincangkan beberapa pengajaran dan beberapa tindakan yang boleh kita ambil supaya kita kita tidak sekadar dapat memahami maksud ayat tetapi kita dapat mengetahui apakah yang perlu kita lakukan. Baik insya-Allah kita bertemu lagi pada hari esok insya-Allah dan hari yang berikutnya kita akan masuk surah baru iaitu surah An-Naziat. Ah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.